Sebab kata pepatah, ke mana tumpah kuah, kalau tidak ke nasi, jika sebelum ini kita lihat Dato' Hatan berada di pentas menerima anugerah, kini giliran anak lelakinya pula Adam Eman memegang trofi di Anugerah Industri Muzik ke-23 semalam. Mungkin ramai yang tak tahu, Adam merupakan seorang komposer dan penulis lirik yang terlibat dalam album Yoni Boy berjudul Deluxe Version. Mereka menerima anugerah album terbaik AIM23 pada acara yang diadakan di Auditorium Majlis Bandaraya Shah Alam MBSA malam sebelum tadi. Sebelum itu, jika anda masih baru di channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe dan juga tombol loceng supaya anda tidak terlepas dari video-video menarik selepas ini. Menerusi Instagram Stories Hatan, dia berkongsi foto Adam berada di atas pentas AIM sambil memegang trofi. Kemudian dia mengucapkan tahniah kepada Adam dan meluahkan rasa bangga terhadap kejayaan anaknya. Tahniah anak ayah, Adam Eman dan rakan-rakan, tulis Hatan dengan menyertakan hashtag meluahkan rasa bangga. Di atas kemenangan itu, mereka membawa pulang dana kandungan digital muzik berjumlah 200,000 RM daripada Kementerian Komunikasi dan Multimedia sebagai insentif dan galakan kepada penggiat industri kreatif. Sekadar info, Adam atau nama sebenarnya Adam Eman Muhammad Syukri merupakan anak tunggal Hatan dan isterinya, Datin Aryani Muhammad Abidin.